Mfanam. Yeah. Oh, mvalo tami. Ibi lengati mpe mzubai na mtani. Mzakbon. Oba. Zoto. Oh, agambo. Bukara. Uso. Eh. Ila asma. Kunung fuchar, oban. Kubit. Ah, boleh. Zuk kiri ni lah, kalau itu. Kau ni jumpa kan? Jumpa kan? Kau ni uzuk bong, guys. Ya, uzur lah. Jumpa kan? Gimana pun zuk? Uzur lah pun kisah kau. Ne? Je ingat sih kan? Jumpa kan? Mungkin double four. Aye, botre. Jumpa kan? Siapa? Yeah.